الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Okay, amin. Okay, saya teruskan. Okay, mulakan Aisyah. Oh, ya Azan. Tak bagi lepas dulu lah. Okay. Okay, assalamualaikum semua. Selamat malam. Selamat petang. Waalaikumsalam. Selamat malam kan tidur pula, selamat petang. Okay, so siapa ingat lagi minggu lepas kita belajar pasal, minggu lepas, minggu sebelum cuti hari tu kita belajar pasal apa? Kita belajar pasal apa? Kumpulan. Apa kumpulan darah. Kumpulan darah. Okay, so manusia ada berapa jenis kumpulan darah? Empat. Empat, iaitu? Empat. A. A. B. O. A. B. A, B, O, A, B. Yes. Okay, so. O dikatakan sebagai apa universal? Penderma universal. Penderma universal. Kenapa penderma. Dia penderma universal? Sebab semua yeah. Jenis kumpulan darah boleh terima dia. Yes. Okay. Lepas tu, kenapa AB dikenali sebagai penerima universal? Sebab dia boleh terima semua jenis darah. Yeah. Apa ciri AB yang menyebabkan dia boleh terima tu? Tak ada antibody. Dia tak ada antibody. Okey, lepas tu kita belajar lagi satu faktor. Faktor apa? Faktor? Rhesus. Faktor rhesus. Okey. So, kalau seseorang tu ada antigen D, kita panggil dia sebagai? Rhesus? Rhesus? Positif atau negatif? Positif. Positif, yes. Okay. So, untuk minggu ni,
untuk minggu ni kita akan belajar satu sistem yang melengkapkan lagi sistem peredaran kita tau. Okey, kalau awak sebut limpa, limfa, apa yang akan terfikir dalam fikiran awak? Saraf. Saraf. Okey. Kurang tepat tapi okey, ada idea lain tak? Pengangkutan. Pengangkutan, yes, dia mengangkut. Lagi? Apa lagi? Okay, takpelah. Okay, so hari ni kita akan belajar pasal sistem limfa tau. So sistem limfa ni, dia selain daripada kita ada sistem peredaran darah, kita ada satu lagi sistem iaitu sistem dalam badan yang fungsi dia berhubung rapat dengan sistem peredaran darah ni tau. So sistem ni kita kenali sebagai sistem limfa. Okay, dia tak ada kena-mengena lah dengan, tak ada kena-mengena dengan saraf. Tapi dia mungkin kalau dari segi gambar awak akan nampak dia lebih kurang macam saraf lah sebab dia warna dia hijau semua kan. Tapi dia adalah berkaitan dengan lebih kepada sistem peredaran kita. So dalam sistem limfa ni, kita akan belajar tentang untuk mensintesiskan proses pembentukan benda tisu dan limfa. Kita akan banding dan bezakan antara kandungan limfa dengan benda tisu dan darah. So dua benda tu adalah dua benda berbeza, benda tisu dan darah. Lepas tu kita akan menghuraikan komponen sistem limfa yang iaitu ada limfa, ada capillary limfa, sama macam kita punya capillary darah, kita dia ada capillary limfa. Kita akan belajar organ-organ limfa, salur limfa dan nodus limfa. Okey, lepas tu kita akan mewajarkan keperluan sistem limfa. Dia ni adalah pelengkap kepada sistem peredaran, pengangkutan bahan larut lemak dan pertahanan badan. So ini adalah tiga keperluan sistem limfa ni tadi. Okay, so first kali kita akan belajarlah tentang pertukaran bahan antara kapileri darah dan sel badan ni tadi. So apa yang berlaku semasa pertukaran bahan antara kapileri darah dengan sel badan? Okay, first kali darah yang sampai di hujung arterial capillary. Okay, awak boleh tengok ni dekat muka surat 189 buku teks awak kan? Okay, darah yang sampai dekat hujung arterial capillary. Okay, arterial capillary ni bertekanan tinggi, okay, daripada arterial kan? So dia bertekanan tinggi akibat diameter capillary darah yang kecil dan daya pengepaman jantung. Sebab dia baru sampai dari jantung kan? So dia tebal dan bertekanan tinggi. Sebab dia baru di pump pengepaman jantung tu sampai ke dia kan? So dia sangat laju. Okay, lepas tu tekanan ni membolehkan plasma darah meresap secara berterusan dari capillary darah ke ruang antara sel. So plasma darah tu akan keluar daripada kita punya capillary darah tu ke sel. So berlakunya perasapan. Secara berterusan lah benda tu. Okay, lepas tu plasma darah yang memenuhi ruang antara sel dan sentiasa membasahi sel dikenali sebagai benda tisu. So plasma sel yang ada dekat sekitar kita punya sel tu kan, dia membasahi, tugas dia membasahi sel tadi. So ini adalah kita kenali sebagai benda tisu. Dia kena basah lah supaya pertukaran antara bahan. Pertukaran bahan apa yang berlaku bila kita cakap pasal pertukaran bahan dekat capillary darah ni? Antara sel ke capillary darah. Bahan apa guys? Guys? Yang baik cikgu. Okay, bila kita cakap pasal pertukaran bahan dekat antara sel dengan capillary darah kita, apa pertukar, apa bahan-bahannya? Antara bahan yang bertukar kat situ. Oksigen. Glukosa. Oksigen, yes. Glukosa. Bahan nutrien. Lagi? Karbon dioksida, yes. So bahan-bahan tu bertukar antara capillary kita ke sel darah dan sel darah ke capillary. So dekat situ fungsinya plasma benda tisu tadi. Iaitu plasma darah yang memenuhi ruang tu kan. Dia dah meresap, so itu kita kenali sebagai benda tisu. Okay. So bendalir ni dia tak mengandangi eritrosit. Bila dia masuk,
bila plasma darah tadi masuk meresap ke sel darah kita tu, dia tak mengenali tak mengandungi eritrosit, platelet dan protein plasma tau. Sebab saiz benda-benda ni tadi dia terlalu besar untuk meresap keluar. Jadinya dia kekal dekat dalam tu, bendalir saja yang masuk. Jadi proses tu macam contoh oksigen dengan oksigen keluar sekali dengan bendalir tu masuk ke dalam sel kita. Tapi sel darah merah kita tu masih dalam capillary, dia tak keluar. Dia bawa je oksigen kita. Faham tak sampai situ? Okay. Okay. So sebab saiz dia terlalu besar. Okay. So bendalir tisu ni membolehkan pertukaran bahan dalam darah dan sel berlaku. Okay. So tadilah plasma darah tu meresap dalam meresap dalam tisu tadi. Okay. Daripada sini dia meresap plasma-plasma tu kan bentuk air kan, macam bentuk cecair kan. So dia meresap ke dalam ni. Dan bila dia dekat sini, nama dia bendalir tisu lah. So bendalir tisu ni membolehkan pertukaran bahan dalam darah dan sel berlaku. So sama lah macam saya cakap tadi, nutrien, oksigen meresap dia bendalir tisu ke dalam badan. So dalam masa sama, bahan buangan dan karbon dioksida dari sel badan ke dalam kapilari melalui bendalir tisu. So pertukaran tu berlaku antara sel dengan kita punya kapilari. So apa yang boleh masuk keluar adalah sel-sel yang molekul-molekul yang bersaiz kecil lah, yang boleh meresap ke dalam bendalir tisu. Dan bendalir tisu tu lah yang akan tolong kita resapkan pula ke sel kita. Sel kita ambil bahan-bahan tu tadi. Okay, so itu apa yang berlaku dalam pembentukan bendalir tisu. Okay, now kita belajar, kita nak teruskan pula pasal pembentukan limfa dan komponen sistem limfa. So tadi tu adalah bendalir tisu. Okay, kenapa tiba-tiba kita perlukan sistem limfa ni? Okay, so ini sebabnya. So pada hujung kapilari darah, plasma darah adalah hypertonik berbanding dengan bendalir tisu dekat sekeliling dia. So hypertonik ni maksudnya apa? Banyak air. Banyak air, betul ke? Kurang air. Yes, dia lebih pekat kan? Haa. Dia kurang air. So dia lebih pekat daripada dekat luar dia. So plasma darah kita ni hypertonik berbanding dengan bendalir tisu dekat sekeliling dia. So tekanan darah juga adalah lebih rendah. Masa ni tekanan darah dia lebih rendah. So akibatnya penyerapan semula air, garam mineral dan bahan buangan ke dalam venal capillary berlaku. Sebab kita punya dalam venal capillary darah kita tu dia bertekanan tinggi, dia bersifat hypertonik, lepas tu tekanan darah dia rendah. Jadi sebab dia pekat, jadi senanglah benda lain nak masuk kan. Kita belajar pasal hypertonik, isotonik tu kan? Yeah. Hypertonik semua tu kan? Okay. So penyerapan semula air, garam mineral, bahan buangan ke dalam venal capillary berlaku. So dia boleh meresap masuk sebabkan ciri-ciri tadi. Ciri-ciri di mana dia adalah hypertonik. Okay, berbanding dengan bendalir tisu dekat sekeliling dia. Lepas tu tekanan darah juga rendah. So semua bahan-bahan ni boleh masuk pula. Okay. Next. Apa yang berlaku, memang dia akan menyerap balik, tapi hanya 85% daripada bendalir yang meninggalkan darah pada hujung arterial capillary darah meresap semula ke dalam hujung venule. So 85% je yang akan masuk, bukan 100%. Maksudnya apa yang dah keluar tadi sepatutnya mestilah kena masuk seluruhnya kan. Kalau tak nanti nak pergi tempat lain macam mana kan. Tapi 85% je yang dah tinggalkan darah tu masuk balik. So baki ni tadi, baki berapa persen lagi ni? 15. Okay. Baki 15% ni membentuk lebih kurang 4 liter bendalir yang hilang daripada capillary setiap hari. So kita tak nak kehilangan ni berlaku. Kita nak serap balik kan? So dekat situlah sistem ni berfungsi. So bendalir yang hilang tu dikumpulkan dan dikembalikan ke darah melalui capillary limfa, iaitu salur paling halus dalam sistem limfa. So dia halus sangat-sangat. Okay, so capillary limfa ni terlalu halus. Salur paling halus dalam sistem limfa. Bendalir ni dikenali sebagai limfa dan berwarna kuning pucat. So bendalir ini tadi yang bendalir yang dikutip semula dari badan kita tadi, 15% tadi, bila dia hilang dan dikembalikan melalui capillary limfa ni tadi, dia akan dikenali sebagai limfa dan dia adalah berwarna kuning pucat. Okay, so ini adalah persamaan dan perbezaan antara limfa dengan
benda tisu. So persamaan dia, kedua-dua dia mengandungi plasma tanpa protein plasma, eritrosit dan platelet. Okay, limfa dengan benda tisu ni tadi. Sebab kenapa kenapa dia dia tak ada plus protein plasma, eritrosit dan platelet tadi? Mana mana semua tiga benda ni? Tiga benda ni ada kat mana? Dia tak boleh meninggalkan meninggal, dia tak boleh keluar daripada mana tadi? Capillary, betul? Betul. Okay, so dia tak boleh keluar daripada capillary. So sebab itulah limfa dan benda tisu ni tak ada plasma, eritrosit dan platelet ni tadi. Sebab kita punya sistem peredaran kita tak boleh keluar daripada saluran tu. Dia tertutup kan, betul tak? Ingat tak lagi kita punya sistem peredaran adalah tertutup. So dia tak boleh main suka-suka hati keluar daripada salur tadi, capillary ke, venule ke. Tiga benda ni tak boleh main suka-suka keluar. Okay. So, tapi perbezaan antara kedua ni ialah dekat limfa, kandungan lemak dan bahan larut lemak yang lebih tinggi. Dia ada kandungan lemak yang lebih tinggi lah. Lepas tu, dia ada kandungan limfosit yang tinggi. Kenapa kandungan limfosit tinggi? Sebab dekat limfa ni lah tadi, nanti limfosit akan dihasilkan. Okay. Lepas tu dekat benda tisu, dia ada kandungan lemak yang rendah dan bahan larut lemak yang rendah. So dia berbeza lah antara lemak dengan benda tisu tu. Satu, lemak dia tinggi. Satu lagi, dekat benda tisu lemak dia rendah. Lepas tu kandungan limfosit dekat limfa tinggi dan kandungan limfosit dekat benda tisu rendah. Okay, lepas tu apa pula perbezaan antara limfa dengan darah? So kedua-duanya mengandungi semua kandungan plasma macam nutrien, hormon, enzim, bahan buangan, gas respirasi dan leukosit. So dua-dua mengandungi bahan plasma tadi. So plasma tadi dia mengandungi semua benda ni kan. So kedua-dua tadi terbuat daripada plasma, limfa dengan darah. So dia berdua ada nutrien, hormon, enzim, bahan buangan, gas respirasi, leukosit semua ni. Okay. Tapi perbezaan dia, kedua-dua ni tak mengandungi protein plasma. Kalau limfa dia tidak mengandungi protein plasma, eritrosit dan platelet. Okey, berbeza dengan antara limfa dengan benda tisu tadi, di mana dia punya persamaan dia adalah kedua-duanya tak ada protein plasma, eritrosit dan platelet. Tapi untuk limfa dengan darah, dia orang berbeza sebab dia tak ada protein plasma, limfa tak ada protein plasma, eritrosit dan platelet, manakala darah mengandungi protein plasma, eritrosit dan platelet. Sebab limfa ni dekat sistem lain, sistem limfa, dan darah ni pula dekat sistem peredaran darah. Okey? Ada yang pening? Okay. Yang lain okey? Okey, cikgu. Okey. Okey. So, next. Kita ada pembentukan dinding limfa lagi. Pembentukan limfa lagi. Okey. So, dinding capillary ni terdiri daripada satu lapisan sel saja. Siapa ingat lagi apa lagi kita punya sistem yang ada ketebalan satu sel? Capillary. Capillary. Yes, kita ada capillary. So, capillary limfa ni sama juga dengan capillary darah. Capillary darah sebab dia ada dinding lapisan dia satu sel saja. Dia sangat nipis. Apa kelebihannya bila dia ada satu sel je? Bahan mudah meresap. Yes, pinter. Okay, so bila dia satu sel, bahan ni mudah meresap. Masuk keluar dia mudah. Tapi dalam masa sama dia bertindak sebagai tapis di mana barang tak boleh sesuka hati masuk dan keluar lah. Apa yang terlalu besar dia tak boleh masuk, tak boleh keluar macam tu. Macam kulit awak juga, dia tak boleh sesuka hati. Awak kata pakai collagen tu boleh melekat kat tangan. Tak boleh eh. So dia itu keistimewaannya. Badan kita ni sentiasa ada tapis. Okay. So capillary limfa ni berbeza sikit dengan capillary darah sebab salah satu hujungnya adalah buntu atau tertutup. Okay. Boleh tengok sini sekejap. Boleh tengok ni. Ini hujung capillary limfa tadi.
dia ada buntu, dia ada penghujung dia tiba-tiba. Kalau kapilari darah kita, dia bersambungan berterusan daripada sini kapilari arteri. So kat sini pula kapilari venul kan. So dia berterusan. Tapi berbanding dengan sistem limfa ni, dia punya kapilari ada penghujung. Dia ada penghujung buntu. Okay, perkataannya adalah buntu. Dia buntu kat sini, tertutup. Okay. Okay. Tertutup sementara hujung yang satu lagi dihubungkan kepada salur limfa. So, capillary limfa yang didapati di ruang antara sel bergabung membentuk salur limfa yang lebih besar. So, sama juga macam kita punya sistem peredaran darah daripada kecil ke besar. Dari capillary dia akan besar menjadi venul. Daripada arteri dia akan mengecil jadi capillary. So, dari kecil ke besar kan. So, sama juga dengan capillary limfa ni di mana dia kecil je. Dia kecil tapi dia akan bergabung pada satu tahap macam gambar ni. Dia daripada kecil-kecil, saluran kecil-kecil ni dia akan bergabung dan membentuk satu saluran yang lebih besar. Okay, so dekat sepanjang salur limfa ni terdapat nodus limfa pada jarak-jarak tertentu. So nodus limfa tu apa? Okay, bintik-bintik ni. Siapa kalau demam kan, dia akan bengkak. Bengkak dekat bawah telinga lah macam tu. Tak pernah macam bila apa, bila demam je doktor akan kata macam bengkak macam tu. Oh. So itulah dia nodus limfa ni. Ha, ada. Kan kalau demam bengkak dekat bawah leher ni lah. So itu adalah kita punya nodus-nodus limfa lah yang membengkak. Sebab itu adalah cara badan kita nak pertahankan diri lah. Macam ada sebab dia lah kenapa dia bengkak tu. Tapi dia macam salah satu jenis pertahanan badan kita jugalah. Tapi itu awak akan belajar kemudian. Tapi itu adalah fungsi nodus tu. So nodus ni ada pada jarak-jarak tertentu. So awak boleh tengoklah ni. Dia ada jarak-jarak dia. Ni besar sikit, kecil sikit macam tu kan. So ini tadi bentuk dia tadi. So kapilari darah kita bersambungan. Dan kalau kapilari limfa kita, ada hujung dia. Okay. Now, selain tu, limfa ni, sistem limfa ni juga terdiri daripada organ-organ seperti nodus limfa, limpa, kelenjar timus, sum-sum tulang, tonsil dan appendix. Siapa pernah dengar pasal tonsil? Sakit tekak. Tak pernah. Sakit tekak. Yes. Okay, so tonsil tu dekat tekak kan? So kalau tonsil tu bengkak, sakit tekak kan? Okay, appendix pula siapa pernah dengar? Ya. Okay, appendix tu apa? Sakit perut. Ya, yeah, appendix tu boleh menyebabkan sakit perut. Yang kat perut tu, yes. Dia menyebabkan kita sakit perut lah kalau dia... Yeah, okay. So kalau kita kata orang tu sakit appendix tu, apa yang berlaku kat appendix tu? Bengkak, yes, bengkak, betul. So itu yang berlaku bila orang yang kena appendix ni, bila bengkak, kalau benda tu terlalu teruk, kita kena potong dia lah, kita kena bawa keluar dia. Sebab kalau kita biarkan, kalau dia meletup nanti bernanah, kalau contoh dia bernanah, meletup kena semua organ awak, nanti semua organ awak pula kena jangkitan kuman, betul tak? Betul tak? Betul. Yes, betul. Okay, so sistem limfa ni ada pam dia sendiri untuk mengalirkan limfa ke sepanjang salur limfa. So dia ada pam dia juga. Okay, tapi dia bukan jantung. Dia lain daripada sistem peredaran darah kita. Okay. So semua sistem limfa ni akhirnya akan bercantum dengan salah satu daripada dua salur limfa utama, iaitu ductus thorax dan ductus limfa kanan. So ductus limfa kanan ni, dia menerima limfa daripada bahagian tangan kanan. So bahagian contohlah ni tangan kanan awak. Tangan kanan awak kan. So daripada tangan kanan awak ni, dia akan daripada bahagian tangan kanan, bahagian dada dan bahagian kanan kepala dan leher. So awak boleh tengok dia ada dekat bahagian sini lah. Dekat awak punya
tangan kanan, dada, bahagian kanan, kepala dan leher. So semua kat bahagian kanan ni. So Dr. Storax ni, Dr. Storax ni boleh tengok dekat bahagian kanan ni. Dia punya saluran. Okay. Then kita ada Dr. Storax. Dia menerima limfa daripada bahagian kiri kepala, leher, dada serta semua bahagian badan di bawah tulang rusuk. So dekat bawah tulang rusuk, dia semua bahagian kiri lah kiranya. Okay, semua bahagian kiri. Dari bahagian kiri kepala, leher, dada, bahagian semua bahagian termasuk dekat bahagian bawah tulang rusuk ni tadi. So itu adalah ductus limfa kanan dan ductus thorax. Now. So, seterusnya ductus thorax ni akan mengalirkan kandungannya ke dalam vena subclavicle kiri dan ductus limfa akan mengalirkan limfa ke vena subclavicle kanan. So, macam saya kata tadi, dia adalah pelengkap kepada sistem peredaran darah kita tadi. So, 15% tadi akan kembali macam mana pun dia berpusing, dia akan diserap semula. Dia macam pipe kecil, macam kalau kita ada sungai, kita ada laut, apa? Sistem limfa ni macam longkang, parit yang kecil tapi dia juga berfungsi untuk alirkan air. Kalau tak ada, kalau kita dah lah tak ada pokok untuk pegang darah, pegang air dekat tanah kan. Kalau kita tak ada longkang, tak ada parit, apa jadi? Banjir. Yes, banjir. Lagi musim hujan semalam seharian hujan kan. Mesti seronok tidur kan hari Ahad. Okay, tidur. Okay, so. Syak sendiri. So, tadi macam tadi saya kata, dia pelengkap kepada sistem peredaran darah kita. So, daripada kedua-dua ductus tadi, dia akan masuk ke subclavicle kiri dan subclavicle kanan. So dia akan masuklah macam gambar ni kan. Saya punya. Okay. So dia masuk kat sini. Maka lengkaplah yang hilang tadi tu tidaklah bertakung dekat badan kita. Kalau air, kalau tadi, kalau contohlah plasma darah, plasma darah. Benalai plasma tadi, kita punya bahan buangan semua 15% tadi kita biarkan dia tanpa sistem limfa ni, apa jadi? Kalau badan kita mengalir air banyak sangat tak dikeluarkan. Membengkak. Yes, berlakunya pembengkakan kan, edema. So tu yang akan berlaku kalau sistem limfa ni tak ada tadi. So air tu berkumpul je kat situ. Siapa nak ambil lagi 15% tu? Dalam masa sama awak akan terus minum, awak akan terus makan. 15% tadi stay kat badan awak, tak dikeluarkan kan. So dia jadi berkumpul lah dalam badan kita. So sebab tu Tuhan tu maha adil, dia buat sistem yang melengkapkan tadi. So sistem peredaran darah tadi tak sempurna, dia tak boleh nak serap 100%. So kita ada sistem limfa ni untuk lengkapkan sistem peredaran darah tadi. Okay. So limfa tu akan terkumpul dari seluruh badan, mengalir masuk semula ke dalam sistem peredaran darah. So dia masuklah balik sistem peredaran darah. Jadi bolehlah lengkap semua 100% bahan benalir tadi masuk balik ke dalam badan kita dan dia mengalir balik. Okay. So itulah dia. Now, kenapa kita perlukan sistem limfa ni? Bila kita kata dia sebagai pelengkap kepada sistem peredaran darah, so sistem limfa ni mengembalikan benalai tisu berlebihan yang berada di ruang antara sel ke dalam aliran darah. Komposisi tekanan dan isi padu darah dikekalkan pada julat normal. So sistem ni dia mengalirkan tisu berlebihan. So benalai tisu yang berlebihan tadi. Macam saya kata, dia pelengkap kepada sistem peredaran darah kita. Kita ada tadi 85% je yang boleh diserap masuk melalui sistem peredaran darah kita. Daripada benalai tisu tadi masuk balik ke dalam badan kita cuma 85%. Masuk balik dalam sistem peredaran darah kita cuma 85%. So 15% tadi sistem ni lah yang akan lengkapkan. Okay? So dia mengekalkan komposisi tekanan darah, isi padu darah dikekalkan pada jurat normal. So macam saya kata tadi lah, macam Mazrin kata tadi, kalau terlalu banyak 15% tadi kita biarkan dalam badan kita, apa jadi? Tak.
Bengkak, yes. So, dia lah yang mengekalkan pada julat normal. Okay, next ialah pertahanan badan. Nodus limpa limpa berfungsi menghasilkan dan menyimpan limfosit yang terlibat dalam penghasilan antibody. So, limfosit ni dihasilkan dekat nodus tadi. So, sebab tu, bila awak bila awak demam, awak punya nodus tu akan bengkak. Sebab dekat situlah penghasilan awak punya antibody, antara penghasilan antibody awak. So, dia adalah satu sistem di mana badan awak nak pertahankan diri awak daripada penyakit tadi kan. Contoh ada virus, bakteria masuk dalam badan awak. So, penghasilan antibody tu salah satunya terhasil dekat nodus tu. Jadi sebab tu lah dia akan bengkak bila berlaku jangkitan. So dia bengkak sebab dia nak hasilkan antibody untuk kalahkan awak punya jangkitan tadi. So next adalah pengangkutan bahan larut lemak. Okay, lemak dan bahan larut lemak meresap masuk ke dalam laktil dalam villus usus kecil. Siapa ingat lagi pasal ni? Lemak tadi yang meresap masuk kita punya villus usus kecil tadi. Proses lemak tu, lemak tu bergerak. Penyerapan. Ya, penyerapan kan. So, laktil ni merupakan capillary limfa lah. Okay, laktil ni merupakan capillary limfa. So, titisan lipid diangkut ke dalam ductus thorax dan seterusnya ke dalam sistem peredaran darah melalui vena subclavicle kiri. So, itulah dia keperluan sistem limfa. Okay, ada soalan? Ada soalan? Okay. Ada soalan tak? Tak ada kot. Okay lah. Macam tu saya tanya balik lah. Okay tadi. Macam mana nak kempiskan nodus tu? Okay. Dia bila bengkak tu, bila awak kena jangkitan kan? So awak pergi klinik, doktor bagi apa? Ubat, yes. Ubat jenis apa? Biasanya ada ubat demam, ubat tahan sakit macam tu. Ubat pil. Lepas tu ada antibiotik. Kalau awak ada jangkitan kuman, betul tak? Ada antibiotik. Yeah, so antibiotik tu fungsi dia apa? Untuk lawan jangkitan. Tak sedap. Tak ada ubat yang sedap. Saya belajar farmasi pun memang tak ada ubat yang sedap. Kalau ubat sedap pun kanak-kanak. Okay, so vitamin. Yeah, vitamin sedap. Okay, so salah satu, macam saya cakap tadi, nodus limfa tu berfungsi untuk menghasilkan dan menyimpan limfosit yang terlibat dalam penghasilan antibody. So, bila badan awak dah hasilkan antibody tadi, dia dah lawan dan jangkitan tu dah habis, so dia akan ni sendirilah. Dia akan kempis balik sendirilah. Kecuali macam tonsil tu kan, macam dia punya radang dia tu terlalu teruk. So mungkin awak kena buang tonsil tu macam tu kan. Tapi dia punya secara asasnya, kalau awak jangkitan awak tu dah berkurang, nanti dia kempis lah. Macam tu. Ada soalan lain? Cepat, ada soalan lain? Ada tanya, pertanyaan lain? Kita nak bagi tugasan hari ni ke? Aisyah? Ke esok? Ke hari esok? Kita suruh orang baca dulu ke macam mana? Saya ingat yang breakout. Kalau teacher okey nak buat breakout tu, hari ni diorang dibagi tajuk. So diorang dibagi pada 7 kumpulan dulu. So diorang baca tajuk diorang sendiri. Lepas tu nanti dekat breakout tu, diorang akan bincang sesama diorang. Maksudnya diorang akan share penyakit yang diorang tahu tu dekat kawan diorang, sesama diorang. So dalam breakout tu 7 orang, 7 penyakit yang berbeza, share sesama diorang. Maksudnya kita nak cek ketua ke? Sebabnya ni, hari ni tak masuk ni. Tan Jamin tak masuk. So tu lah ingat kan.
Kalau apa nanti buat senarai lain, kita hari Khamis tu kita, maksudnya besok kita bagi dia orang senarai lain lah. Tujuh orang tu. Tajuk nak bagi tahu esok ke? Esok ke? Tajuk ada ni lah. So maknanya nanti satu kumpulan. Satu kumpulan bergantunglah berapa, tapi kita akan ada bila kita buat breakout tu, satu bilik breakout tu ada tujuh orang. So, ada tujuh penyakit yang berbeza. Ada tujuh penyakit. So katakanlah macam kita ada ni 28 pula, kita tiga ni dah 25. So estimate kalau selalu masuk kelas kita ni lebih kurang empat eh. Satu grup biasa kita ada empat atau tiga orang je pun kan. So nanti bila empat orang satu grup, so nanti dalam kumpulan bila yang kumpulan tujuh orang tu ada empat grup je lah. So basically just diorang baca, tengok dulu tajuk yang ni, lepas tu hari Khamis tu baru kita nak bagi-bagi ke? Maksudnya maksudnya diorang akan buat berbincang sama diorang dan kita bagi quiz macam tu lah. Untuk diorang tanding sama sendiri macam tu. So maksudnya kita tak payah, maksudnya kita tak payah fix dulu lah, katakanlah Nabil tajuk mana, katakanlah Mazrin tajuk mana, Ho tajuk mana, tu tak payah. So basically just bagi topik and then nanti masa yang hari Khamis tu baru kita decide, katakanlah grup Nabil tajuk mana, grup Ho tajuk mana, grup How tajuk mana, macam tu. Tak. Kiranya untuk hari ni, ni ke besok ke kita bagi diorang. Contoh empat orang tadi, satu grup empat orang kan kalau kita bagi tujuh. Empat orang tadi akan belajar pasal contoh aterosklerosis je. Empat orang ni akan belajar pasal aterosklerosis je. So nanti hari Khamis kita akan buat breakout empat room breakout tu. So dalam group, dalam satu group tu diorang setiap seorang penyakit yang beza-beza. Dalam satu group tu. So dia akan buat sharing session sesama dia orang. Maksudnya semua orang kena nak buat yang macam nak buat macam PAK 21 yang itulah yang 3 stay 1 stay tu. Maksudnya kejap je. Saya penat sikit tau ni. So maksudnya nanti antara dia orang itulah discuss semua tujuh-tujuh topik ni. Dia orang bincang sama dia orang je. Alamak sangkut. Ending buat quiz eh? Okay lah tu, ending dia buat quiz kan. So maksudnya bagus juga macam tu. So maksudnya diorang kena study semualah. Tak adalah kita sub-subkan certain topik tu kan. Lepas tu tengok siapa yang study. Lepas tu diorang boleh jawab quiz tu. Quiz tu secara berkumpulan lah ya. So kita tengok so macam grup mana yang ni. Boleh? Okay. Kita buat secara kumpulan. Okeylah tu, bolehlah tu. So as dia tahulah tajuk yang dia orang kena bincang tu. So far korang okey tak ni? Ada soalan tak? Tak sedap. Ubat tak sedap. Dia ingat ubat tanya. Ubat jenis apa, ubat tak sedap. Biasa yang pahit tu pun ada satu term tu saya tak pandai lah. Kadang-kadang yang pahit tu lah penawar kan. So basically madu itu racun, pahit tu penawar. So basically begitulah. Betul ke korang tak ada soalan? Tak ada kot. Okay. Kalau tak ada kot, okay. Boleh tak saya nak simpulkan sikit? Saya nak tanya sikit tau ni. Saya sharing sekejap tau. Entire screen. Channel. Cikgu memang. Tak dengar suara saya eh? Tak dengar eh? Cikgu nak tanya. Tanya. Cikgu memang skip yang struktur jantung tu ke? Dia nak suruh awak terang tu, Aisyah. Saya ingat dah dalam kumpulan dah. Tak ada lah, tanya je. So dah bagi kerja kumpulan kan? Dia nak masuk ke? Tak, budak. Cikgu terang dia nak macam validation yang apa yang dia faham tu betul.
Yeah. Dia kadang macam orang, dia orang tanya, eh cikgu betul ke besok ada kelas? Tapi sebenarnya dia orang dah tahu tapi dia orang nak kita cakap yes. Dia nak that kind of validation. Confirm. Ah, saya rasa sometimes kadang budak tanya bukannya dia in the sense of dia tak tahu tau. In the sense of dia nak confirmation atau validation tu benda tu betul. Saya rasa lah kan. So basically tadi kan ada satu soalan cikgu Aisyah cakap, kenapa dekat sistem limfa tu ada banyak lemak? Kandungan lemak dalam sistem limfa tu lebih banyak daripada sistem sistem peredaran darah. Pernah terfikir tak? Tak pernah. Pernah. Okay, awak ingat tak? Awak ingat tak dalam sistem pencernaan yang dalam tajuk penyerapan nutrien tu, kan macam lemak tu dia diserap dekat bilis kan? Dekat bilis tu lemak dekat kapilari darah ke atau lektil? Kat mana? Ulang balik dulu. Okay, hari tu awak belajar dalam awak penyerapan nutrien dia berlaku dekat bilis. Bilis tu terdiri daripada kapilari darah dan juga lektil. Okay, now katakanlah kita ada tiga jenis kan. Katakanlah saya contoh lemak je. Lemak tu dia akan meresap masuk ke dalam lektil ke dalam kapilari darah? Lektil. Tak boleh ingat eh. Lemak, okay, lemak ni adalah bahan yang tak larut, tak larut air tau. So bila dia tak larut air, awak rasa lemak ni dia akan masuk dalam salur kapilari darah ke dalam lektil? Itu je soalan saya. Yes, lektil. Awak rasa tak lektil tu dia macam hujung buntu? Hujung buntu tu sama macam dekat awak perasan tadi cikgu Aisyah ada cakap. Struktur kapilari tadi kan, dia ada salur yang kecil. Apa nama yang kecil tu? Apa yang kecil tu? Ini pun ingat-ingat lupa ni. Apa yang kecil tu? Apa Aisyah? Salur limfa eh? Kapilari limfa ke salur limfa? Kapilari limfa eh? Kapilari. Kapilari. Ah, kapilari. Yeah. Ha, awak tahu tak sebenarnya lektil tu adalah kapilari limfa? Tapi dia kapilari yang buntu. Bezanya dengan salur darah tak ada hujung buntu. Dia as circle. Macam dia jumpa kat jantung kan? Mazrin ada tanya jantung. Dia pump kat jantung. Okay, darah beroksigen keluar. Kemudian darah terus oksigen akan masuk, meresap masuk. Susu ini. Hujung buntu yang kita kenali sebagai ya yang ni ha. Ini sebenarnya ni yang kalau awak tengok tu itu sebenarnya itu adalah part of limfa. Sebab tu dia ada banyak lemak. Lemak tu adalah disebabkan sebenarnya lektil tu adalah salah satu struktur daripada kapilari limfa. Sebab tu dia ada banyak lemak. Macam tu lah. And then kenapa dia banyak sel darah putih? Di comparison tadi saya rasa macam cikgu Aisyah dia cakap kot sel darah putih dia banyak sel darah putih kan? Banyak dekat sistem limfa. Sel limfosit. Sel limfosit. Kenapa dia banyak kat situ? Jadi. Kenapa? So apa tadi? Adik, siapa sebut? Apa dia kata tadi? Puan sangkut juga. Apa tadi? Apa? Penghasilan body. Okay. Lepas tu satu lagi sebenarnya sistem limfa tu kalau lah ini soalan lama SPM. Sistem limfa ni kita kata tadi adalah sebagai pelengkap kepada sistem peredaran darah. Kenapa kita kata sistem limfa tu pelengkap kepada sistem peredaran darah? ...85% darah yang terturas tu akan kembali ke dalam sistem peredaran darah. 15% akan masuk sistem limfa kan? So kenapa kita kata dia sebagai pelengkap kepada sistem peredaran darah? Ni pernah keluar soalan esei. Pernah fikir tak kenapa? Sebab dia mengembalikan benda di tisu berlebihan yang berada di ruang antara sel ke dalam aliran darah. Yes, sebab dia kena kembalikan benda sel tu ke dalam tisu. Kalau dia tak kembalikan, Mazrin, apa jadi? Tisu membengkak. Ha? Yeah. Yes, tisu membengkak.
Dan satu lagi dia membuka, sebenarnya dia ada banyak bahan kumuh tau. Sebab kan tisu-tisu tu kan dia melakukan pertukaran bahan. Ada gas oksigen akan meresap masuk dan ada bahan toksik yang akan meresap keluar. So therefore dalam bendali tisu tu dia bukan je ada nutrien tau. Bendali tisu tu ada juga bahan kumuh dia. So basically sebab tu even though 15% tu, 15% tu mesti kembali pergi ke jantung. Tapi 15% tu tepat selalu jalan jauh, which is dia masuk dalam salur limfa. So basically bila dia masuk dalam salur limfa, ending dia sebenarnya dia pergi ke jantung. Dia ending dia mesti jantung. Boleh tak saya share satu? Sebab tajuk ni saya tak tahu awak tajuk budak tetel 5. Tetel 5 saya rasa tak, dia akan tanya awak balik apa tu sisi limfa. Saya pun nak kena ajar budak tetel 5 lagi sekali. Sebabnya saya ingat tajuk ni tahun lepas diorang tak boleh nak faham. Sebab yelah masa tu tahun lepas kan saya pun baru first time mengajar. So basically saya tak pandai sangat. Korang nampak tak saya tengah share screen ni? Saya tak boleh tengok muka korang tau. Korang boleh nampak tak? Nampak. Nampak. Bil. Okay now macam ni tau jalan cerita dia macam ni tau. Tadi kan Cikgu Aisyah dah katakan darah ni dia akan terturas tau. Darah terturas tu namanya adalah ultrafiltration kot. Darah tu akan terturas. So darah yang terturas nanti kat sini dia berlaku pertukaran gas tau. Pertukaran bahan. Sebab so, tadi Cikgu Aisyah kata 85% bendali tu akan kembali ke sistem peredaran darah. 15% ni nanti kan, senang kata macam ni tau, kita ada tiga jenis bendali. Kalau bendali tu dalam kapilari darah, dalam sel darah namanya darah. Tapi kalaulah ada bahan tu terturas keluar namanya bendali tisu. So bendali tisu ni okay, bila katakanlah ada bahan yang diperlukan tisu, ada bahan yang akan dikumuhkan. So basically bilalah dekat sini berlakunya pertukaran gas tau, pertukaran bahan. So basically 85% bendali tisu ni tadi akan kembali ke sistem peredaran darah dan dia masuk ke jantung. Tapi 15% tu nanti dia terpaksa lalu jalan jauh, highway. Dia longkang kecil kan tadi Cikgu Aisyah cakap. So dia akan lalu kapilari limfa, jalan kampung. So daripada kapilari limfa dia akan jadi salur besar, which is salur limfa. Dan satu lagi salur limfa ni dia ada satu dia punya persamaan dengan vena tau, dia ada injak. Sebab dia nak paksa bendali limfa tu mengalir. So senang kata kalaulah saya tanya, saya katakan kalaulah bendali yang ada dalam limfa namanya limfa. Kalaulah bendali yang membasahi tisu namanya bendali tisu. Kalaulah cecair atau bendali yang dalam darah namanya adalah darah. So di sini dalam badan awak ada tiga jenis bendali. Darah, bendali tisu dengan dengan limfa. Kita tak panggil bendali limfa, sorry. So kemudian kat sini tadi Cikgu Aisyah cakap kan bendali tisu tu kalau daripada belah mana tu kan, hujung dia adalah ductus thorax dan juga ductus limfa kanan. Lepas tu dia akan kembali ke vena subclavicular. Awak nampak je vena, vena ni part of jantung. Dan ending dia akan kembali pergi ke jantung. Sebab tu ini sebenarnya adalah statement, kalau dia kata adalah sistem limfa adalah pelengkap kepada sistem peredaran darah. Sebab 15% ni mesti kembali. Kenapa mesti kembali? Sebab dalam 15% bendali ni dia ada bahan toksik tau. So bahan toksik ni mesti kembali ke sistem peredaran darah. Sebab tu kita kata pelengkap tu yang kata Cikgu Aisyah kata. Kalau awak balik lalu highway, nampak tak lalu highway ni yang warna biru ni cepat sampai. Tapi kalau awak lalu jalan kah? Kebaikannya satu, dia bendali tisu yang lalu jalan kampung, kebaikannya satu. Semua bakteria-bakteria ataupun orang kata ada benda asing, dia akan dibunuh kat sini. Maksudnya bendali yang akan masuk dalam salur limfa ni lebih suci murni berbanding yang kat darah tu. Kenapa saya kata macam tu? Kenapa lalu bendali limfa ni orang kata dia punya kandungan, orang kata patogen ke dia punya benda asing tu adalah lebih kurang, lebih rendah berbanding dalam darah? Kenapa? Sebab dia ditapis dulu. Ya, ditapis oleh siapa? Dekat salur limfa tadi ada Nabil cakap. Ada apa? Ada lim? Ada lim? Limfosit. Okay. Now, so basically sistem limfa ni juga, sebab tu sistem limfa ni sebenarnya dia part of sistem pertahanan badan. Sebab dekat situ lah banyak sel-sel darah putih kita, to be specific adalah limfosit. So basically benda tu adalah this one. So saya rasa itu je yang saya nak share. Sebab kenapa kena cerita yang ni, nanti dalam tajuk seterusnya kita akan cerita sistem pertahanan badan. So itu je.
Ada masalah rasanya ni Wazrin. This one tak ada, tak ada, tak ada jantung, mana jantung. Embolism, hemophilia. Sekejap, mana jantung Wazrin eh? Saya dah lama ni, tak ada ni. Ah, jantung tak ada. Tapi boleh baca sendirilah. Tak ada jantung saya. Alright, so basically itu sahaja untuk kelas hari ini. So do you have any question? Tak ada kot korang. Ada soalan? Ada! Tak. So aduh. So boleh faham tak hari ni punya kelas? Weh, awak dah tinggal satu kelas, lepas tu lagi satu, lepas tu habis tuan dengan Cikgu Aisyah ni. Okay. Alright. So Cikgu Aisyah tak sabar lah. Dia rasa nak merdeka daripada apa praktikal ni. Dia punya pressure praktikal online ni lain macam sikit kan. Okay, so tu je lah Aisyah saya nak share. Tajuk ni, kasih Aisyah habiskan tajuk ni. Awak apa? Sekejap. Sangkut, apa tadi? Cakap tak, terima kasih. Terima kasih. So kita boleh habiskan kelas. So. Okay. Cikgu mute. Cikgu, okay, so itu sahaja. So awak kena datang kelas. Awak tolonglah datanglah kelas. Korang buat, aduh. Okay, jangan. Kalau korang tak masuk kelas sebab ada reason, sebenarnya okay, saya tak ada masalah. Tapi kalau ramai sangat tak masuk tu, macam mana saya nak berspunzon, faham tak? Faham tak, dia okay. Tapi kalau sampai 20 orang tak masuk tu, saya nak husnuzon macam mana kan. So terima kasih. Tapi yang masuk ni, thank you so much. Terima kasih. Thank you so much. Saya sangat appreciate. Sangat. Okay. Alright, terima kasih kerana sudi mengorbankan masa awak satu jam untuk belajar bio malam ni. Okay, so Cikgu Aisyah nak sambung? Terima kasih. Mari hargai saat-saat terakhir kita lah. Alright, so itulah recording lah Aisyah malam dah ni. Alright. Okay. Okay, bye.